Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, hari ini cikgu akan tunjukkan cara bagaimana awak nak mengenal pecahan setara. Pecahan setara ni ialah dua pecahan yang berbeza tetapi sama nilai. Baik, awak boleh lihat buku teks muka surat 83. Kat sini ada topik pecahan setara. Saya akan terangkan yang ni. Baik. Okey, contoh yang pertama, kita ambil pecahan 1/2. Okey, kita nak cari apa yang setara dengan 1/2 ni. Setara tu ialah sama nilai ataupun kita tuliskan dia sebagai sama besar. Okey. Baik. Mula-mula cikgu ada ini nama dia, garis-garis ni disebut carta pecahan. Okey, carta pecahan ni awak boleh lihat di muka surat 84 ni. Ada dekat sini carta pecahan. Okay, cikgu lukis di sini. Okey, cara nak lukis dia awak kena guna pembaris. Okey, dekat sini cikgu lukis guna tangan saja. Okey, ini ialah 1/2. Cikgu dah bahagikan kotak ni kepada dua. Jadi satu bahagian ini 1/2. Okey, kotak yang ni cikgu bahagi tiga. 1, 2, 3. Jadi satu bahagian ini ialah 1/3. Baik, seterusnya cikgu nak bahagikan 4. 1, 2, 3, 4. 1/4. Okey, kemudian cikgu nak bahagi 5. 1, 2, 3. Okey, tak sama besar, kena padam balik. Mesti bahagi tu sama besar eh. Sebab tu awak kena guna pembaris. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, 5. Ini 1, 2, 3, 4, 5. Jadi sini 1/5. Okey, sekarang kita lihat. Ni ialah 1/2. Kita nak cari dia ni setara dengan siapa. Maksudnya dia sama besar dengan siapa. Ni dia 1/2. Okey. Jadi, awak tengok ni. Saiz ni. Awak mesti cari siapa yang sama besar dengan dia. Okey. Jadi yang sama besar kat dia, kat sini cikgu nampak ialah ni. Ini pecahan ni. Ini ialah pecahan apa tadi? 1/4. Okey, kalau ini 1/4, ini pun 1/4. Jadi ada berapa bahagian ni? 1, 2, 2. 2 daripada 4 bahagian. Jadi 1, 2, 2 per 1, 2, 3, 4. 4. Okey, ni 1/2 tadi. Okey, apa yang saya nak tunjuk kat sini ialah, okey, tengok sini. Ini 1/2 sama besar dengan 2/4. Ini kita sebut setara, sama besar, sama nilai. Okey. Baik, itu yang saya nak awak faham. Baik, yang kedua, saya bagi satu lagi contoh. Okey, kalau awak tak gunakan carta pecahan ni, macam mana awak nak tahu pecahan tu setara atau tidak? Okey, awak boleh buat cara macam ini. Okey, contoh saya ada 3/5. Okey, saya nak cari siapa yang setara dengan dia. Okey, contoh yang paling senang sekali, kita darabkan 2. Darab 2. Okey. Jadi kita dapat 3 darab 2, 6. 5 darab 2, 10. Jadi 3/5 setara dengan 6/10. Okey. Contoh yang kedua cikgu bagi. Tengok buku aktiviti awak ni. 1/2. Ni soalan B. 1/2.
Okey, darab dengan berapa? Kita tak tahu. Kemudian dia bagi jawapan berapa per 8. Okey, macam mana kita nak buat ni? Awak kena tengok kat sini. 2 darab dengan berapa ialah 8. Awak kena ingat sifir 2. Dalam sifir 2 ada 8. Iaitu 2 darab 4. Dapatlah 8. Bila dekat bawah ni awak dah darabkan 4, di atas ni pun awak mesti darab 4. Saya ulang sekali lagi. Apabila nombor di bawah ni iaitu penyebut, awak dah darab dengan 4. Jadi pengangka dia pun awak mesti darab dengan 4. 2 darab 4, 8. Jadi kat atas ni saya darabkan 1 darab 4 ialah 4. Okey, ini ialah jawapan dia. 1 per 2 setara dengan 4 per 8. Okey, baik. Jadi untuk tu saya rasa awak boleh buat muka surat 55 ini, latihan ni. Okey, ni tolong buat. Buat macam mana saya ajar tadi. Lihat bahagian yang sama besar, sama nilai. Kemudian yang bawah ni awak boleh buat menggunakan kaedah darab. Okey. Kemudian soalan yang seterusnya yang bawah ni. Warnakan pecahan setara dengan warna yang sama. Okey, dia dah ada 2/3. Dia dah bagi dekat sini. 2/3. Jadi awak kena cari siapa lagi yang setara dengan dia. Okey, dia dah warnakan dekat sini 6/9. Okey, 2/3 ni macam saya cakap tadi, darab 2. Okey, ini awak darab 2. Kemudian awak kena ingat sifir semula. Saya dah suruh awak hafal sifir. 2 darab 2, 4. 3 darab 2, 6. Jadi 2/3 ni ialah 2/3 setara dengan 4/6. Awak pun bolehlah warnakan jawapan yang ni dia. Ni tadi kita dah cari 2/3 setara dengan 4/6. Cari mana 4/6, buat warnakan. Faham? Okey, saya nak bila awak dah lihat tutorial ni, awak buat muka surat 55. Okey, baik. Itu saja. Sekian, terima kasih.